Assalamualaikum. Dalam latihan ini saya akan menerangkan cara untuk menghasilkan objek ini berdasarkan maklumat yang ada. Jadi sebelum kita mula, mari kita melihat sedikit tentang apa yang ada di dalam lukisan ini. Yang pertama kita lihat semua lengkungan di sini tidak ada radius. Jadi ini menunjukkan itu adalah elips. Jadi sekiranya tidak diberitahu yang ini adalah dari tahun elips, dia mesti mengetahui itu adalah elips. Jadi kalau kita lihat elips sekarang ini dia ada dua, faksi major dan faksi minor. Yang penting dua elemen. Okey, yang pangkal ni, nombor yang pangkal adalah faksi major dan ini adalah faksi minor. Faksi major maksudnya kalau A ni maksudnya daripada sini sehingga sini. Itu faksi major. Jadi kalau kita nak membina area mestilah menggunakan setengah daripada faksi major. Yang ini adalah faksi minor. Contohnya T. T adalah 30 faksi minor. Faksi minor 30 adalah daripada sini ke atas 30. Jadi maksudnya ini adalah 15. Jadi kita boleh melukis. Tapi sebelum kita melukis, pastikan sesiapa yang menggunakan model AutoCAD terbaru, you boleh lihat kat sini. Jadi kita lihat, kita boleh keluarkan kita punya segala macam menu ni melalui kaedah ini. Tekan yang arrow ni, kemudian kita hide menu command dan kita hidupkan. Kalau you tak ada, dia akan keluar kat sini menu command. Contohnya macam ni. Jadi kalau you hide yang ini, you pergi kepada menu show, menu bar. Jadi kita akan dapat menu yang ini. Jadi ini sama dengan pembelajaran ataupun version AutoCAD yang lepas, yang telah lepas daripada mungkin 2012 macam tu, yang tidak ada lagi AutoCAD klasik. Jadi yang apa ini still ada 2013 masih still ada. Yang mana tidak ada kita boleh gunakan ini. Jadi yang kita boleh mula melukis, yang pertama kita lukis dahulu garisan ini ke atas. Panjang garisan ini. Jadi kalau kita boleh buat satu garisan ini dari sini 40 ke atas 70. Jadi kita buat line daripada sini. Alias 70 sudut 90. Jadi kita dapat dari sini ke sini. Jadi kita boleh buat kita punya garisan daripada sini ke sini dan sini ke sini. Jadi kita boleh buat. Jadi ini 70, kita buat satu garisan daripada bawah pendek saja garisan tu. Kita buat line daripada sini, end point dekat sini. Kita punya auto, kemudian panjangkan sedikit. Kemudian kita offset 40, offset 3, 70. Kita offset 40 ke atas dan offset 30. Jadi kita telah dapat LD. Jadi apa yang kita nak buat ialah, yang penting sekarang kita boleh gunakan yang ini beberapa option. Jadi dalam kita nak membina, kita dah tahu pusat-pusat bagi elips ini adalah di sini dan di sini. Jadi kita boleh bina draw. Kita boleh pergi kepada elips. Elips ada beberapa option, center, end point. Jadi kalau kita tahu axis tu betul-betul panjang dia, kita boleh gunakan axis end. Kemudian kalau kita gunakan arc, ini banyak untuk iso circle. Jadi yang ini kalau kita gunakan center, kita bagi tahu center tunjuk saja. Kita gunakan endpoint ataupun intersection. Gunakan endpoint. Jadi kita buat yang A dahulu. Endpoint. Jadi kita dah enter. Endpoint kita gunakan draw. Kita gunakan ellipse. Kita pergi center. Center ialah endpoint yang ini. Kemudian specify axis of kita gunakan enter. The draw ellipse
Kemudian kita gunakan center point. Okey. Center point adalah end point dekat bahagian sini. Okey. Kemudian kita gunakan dia punya panjang adalah end special end point. End point adalah kalau tengok A adalah 60. Jadi alias 30. Kita bagi alias 30 sudut 180. Okey, kita boleh buat kat situ. Kemudian kita nak bina A, dia punya radius minus 30, jadi alias 15. Setengah daripada 30, alias 15 sudut 90. Jadi kita dapat objek ini. Jadi kita bina B, kita gunakan draw ellipse center, kita gunakan end point di sini. Jadi kita B, kalau alias B adalah 40, alias 20 sudut 180. Jadi yang kemudian dia punya tinggi adalah minor adalah alias 10 sudut 90. Jadi kita dah dapat objek yang ini. Yang ini pula kita binakan dalam kaedah yang sama tadi untuk C. Jadi kita bina draw ellipse, kemudian center kita gunakan intersection boleh, end point pun boleh. Okey, jadi alias kita buat yang C ukuran adalah 80, alias 40 sudut 180. Jadi kita kat situ. Kemudian kita punya minor adalah untuk C 40. Jadi alias 20, minor adalah 20 sudut 90. Jadi kita dapat yang tu. Kemudian kita bina yang D. Kemudian ellipse, draw, ellipse, center, end point. Kemudian alias D adalah 30 adalah 15. 15 sudut 90. Okay. Sorry. Draw, ellipse, center, kita gunakan end point. Okey, jadi dia punya yang itu adalah untuk D, alias 30 sudut 180. Kemudian untuk yang minor adalah alias 15 sudut 9. Okey, jadi kita dapat objek berkenaan. Jadi apa yang kita buat ialah kemudian kita yang ini kita semandang yang ini kita boleh yang ini kita gunakan line, kita buat quadrant. Okey, kita gunakan quadrant dekat sini. Okey, jadi kita dapat. Jadi yang ini boleh kita panjangkan sedikit dan jadi mencapai ke sana, hidupkan kita punya auto. Masa kita stretch ni, tarik ke sana. Sekiranya kita nak buat garisan inilah. Jadi sekiranya kita nak buat garisan ini, jadi yang itu kita akan, yang ini kita boleh panjangkan ke atas untuk membuat garisan yang center line bagi yang itu. Jadi yang itu, yang ini kita boleh tarik, panjangkan, stretch, hidupkan auto, tarik ke sini, stretch. Sekiranya kita nak buat garisan ini. Jadi apa yang kita buat sekarang ialah kita, yang garisan ini kita offset. Jadi kita offset 3, kita offset 3. Asal dia punya dia bagus adalah 6. Jadi kita offset yang ini, kemudian kita offset di sini. Jadi untuk mengelakkan kita punya screen terlalu banyak garisan, kita tarik dulu yang ini ke bawah. Kita tarik sampai sini. Yang ini cuma untuk pemotongan saja. Jadi kita tidak, jadi kita membuat kerja secara bersistematik. Jadi yang ini adalah center. Jadi yang ini okey, yang ini sebenarnya masih sama yang panjang tadi ke bawah. Okey. Jadi yang ini kita kena offset lagi. Okey, offset 2. Kita offset 2 yang ini.
Tu. Jadi yang ini yang kita kena tarik untuk mengelakkan kita confuse. Okay, kita tarik, hidupkan auto, kita tarik ke atas. Okay, jadi kita dapat di situ. Jadi kita boleh siapkan satu-satu dulu. Jadi kita trim. Trim. Kita nak trim yang ini, kita nak trim yang ini, nak trim yang ini, nak trim yang ini, nak trim yang ini. Okay, kemudian kita nak ambil sempadan yang ini dan yang ini. Okay, jadi yang ini kita boleh trim. Okay, yang ini pun kita boleh trim. Okay, jadi yang ini telah trim. Jadi kita trim lagi. Okay, kita trim lagi yang ini dan yang ini. Jadi kita kerja dengan kaedah yang kita undo. Okay, kita escape dulu. Trim yang ini dan yang ini. Okay, jadi kita enter. Okay, jadi kita telah siap satu part. Jadi sekarang apa yang kita perlu buat? Yang ini kita boleh trim, yang ini pun kita boleh trim. Kita trim. Jadi yang ini sebagai dia punya. Okay. Jadi sekarang yang ini pun kita boleh trim. Jadi kesan yang kita buat secara satu-satu. Okay, jadi yang ini kita siapkan satu. Okay, jadi sekarang kita telah dapat ukuran ini semua. Jadi kita nak trim saja. Banyak urusan trim dekat sini. Okay, jadi yang ini kita nak buang. Okay. Okay, jadi kita trim. Pilih yang ini. Jadi apa yang kita dah ada lagi, yang ini kita boleh fillet sajalah. Kita fillet radius kosong, enter. Kita ambil yang ini dan ambil yang ini. Kemudian kita trim. Sekiranya kita nak, sekarang kita dah siap dan sekarang kita telah dapat semua benda yang kita kehendaki. Jadi yang ini perlu dipanjangkan sedikit ke bawah. Hidupkan auto dan tarik dia ke bawah sedikit. Jadi sekarang apa yang kita perlu buat, sekiranya kita nak kita punya lukisan telah siap tetapi kita nak bina garisan-garisan yang center line tu. Jadi dekat situ kita kena set. Kita pergi kepada format, kemudian layer. Kita boleh layer di sini. Kita masukkan satu layer baru. Kalau kita buat sini, kita terus masukkan center line. Kita bagilah color ni. Color yang, kalau kita klik color yang agak kurang terang. Jadi akan membezakan di antara center line dengan kita punya objek line. Jadi sekarang ni kalau kita lihat kita punya objek berada di kosong. Kalau kita nak print nanti dalam kertas, sepatutnya line weight tu kita boleh taruh letak 0.5. Jadi kat sini kita dah tahu center line. Jadi kita cuma center line, kita ambil line type ini. Jadi kalau dia tak ada, kita load dahulu. Kita akan cari center, kemudian kita akan pilih dekat sana. Jadi apa yang kita buat, kita tukarkan kita punya objek ini. Kita klik, kita pergi kepada modify properties. Kita klik je yang ini. Satu-satu. Yang ini dan yang ini. Kita pergi kepada layer center line. Dia akan tukar terus. Dia akan tukar terus pada kita punya objek berkenaan. Jadi kalau kita nak dimension, biasanya kita boleh dimension kat sini. Kita boleh menggunakan dimension linear. Linear adalah ke atas dan ke kanan, vertical dan horizontal. Jadi kalau kita nak
kita apa? Dia tanya sikit, the first extension kita gunakan endpoint of mana tunjuk barisan ini. Kemudian kita gunakan endpoint of mana kita gunakan yang ini, tarik ke kanan. Jadi yang itu. Jadi maksud dia sekarang ini kalau kita nak sambung yang bawah, kita boleh dimension, continue, pergi kepada ambil yang endpoint di sini. Jadi kita dapat enter. Jadi kita dapat. Jadi sekarang kita nak buat yang ini pula masih lagi linear. Kita gunakan endpoint kat sini dan endpoint dekat lagi sini. Kita tarik. Jadi di antara tepian ni yang saya elok di antara tepian objek dengan jarak apa ni lebih kurang dalam 10 diikuti dengan 666. Jadi lebih kurang dalam 10 kenaan. Jadi sekarang ni kita nak dah dapat ukuran semua. Sekarang kita nak tulis. Kita boleh tulis kat sini ada dia adalah teks. Sekiranya kita nak tulis A, B, C, D, kita boleh gunakan tag. Kemudian ada lagi D tag dan M tag. M tag tu D adalah dynamic text dan M tag adalah multi tag. Jadi yang ini saya gunakan text dulu. Jadi kita gunakan text, enter, letakkan di dekat sini. Kita boleh justify ke style kita boleh cari. Kita letak kat situ. Kita ikut saja yang default. Default adalah style dia adalah TXT THX silap saya. Jadi kita cari yang tu. Jadi tingginya adalah 2.5, enter. Kemudian rotation dia adalah 0. Kemudian apa teks dia kita letak type A. Jadi enter. Jadi kita dapat A. Jadi sekarang ini apa yang kita buat, kita copy CP yang ini. Kemudian ambil di sini dan letak dekat bahagian sana. Nanti kita boleh ubah. Jadi sekarang kita CP yang ini. CP ini dengan ini. Kita ambil di sini dan kita off kan kita punya auto. Jadi kita letak dekat sini pula. Jadi sekarang kita modify properties, tunjukkan ini. Kemudian kita type dekat situ, tunjuk B. Escape. Kita escape. Kemudian kita pergi kepada ni, sini kita type C. Kemudian kita escape. Ini B. Tutup. Kita tutup. Kemudian yang ini kita C. C. Escape, enter C. Kemudian kita D. Kita enter. Kita escape. Kita tutup. Jadi kita dapat tu. Untuk menulis yang bahagian ini, kalau kita perlu membuat soalan ke apa sebagainya. Jadi kat sini apa yang kita nak tulis dekat bahagian ni, jadi kita tulis gunakan M tag, multi text. Jadi M text kita letak je kat sini, bagikan jaraknya lebih kurang kat situ. Jadi kita tulis faksi ellipse. Enter macam biasa. A. Kita boleh 60 30 B 40 20 C 80 40 D 60 30. Jadi kita enter saja. Jadi kalau kita nak move, kita move. Kita tunjuk kat sini kalau nak move sedikit ke bawah. Kita boleh move ke bawah. Jadi itu saja dan save. Itu saja.